Oh boy. Salam sejahtera. Dalam video ini, kami ingin menerangkan sedikit sebanyak langkah-langkah untuk menjaga kebersihan makanan. Baiklah, langkah yang pertama ialah kerap membasuh tangan, terutama sekali selepas keluar dari tandas, merokok atau menghembus hidung sebelum menyajikan makanan. Hal ini untuk mengelakkan makanan daripada tercemar dan mencegah keracunan makanan. Langkah yang seterusnya, tutup makanan selepas habis makan supaya lalat atau serangga tidak dapat hinggap ke situ. Langkah yang seterusnya, pastikan kesemua penutup botol sos ditutup dengan rapi selepas digunakan dan simpan di kawasan yang bersuhu bilik untuk mengelakkan daripada berkulat. Cara untuk bersihkan buah dengan betul daripada sisa-sisa kotoran. Mula kita kena ada mangkuk yang berisi air. Air ni kena bagi suam sikit. Lepas tu kita kena ada garam. Garam ni kita letak separuh sudu. Kita letak. Lepas kita kena gaul macam ni. Garam ni dia membantu membuang semua sisa-sisa kotoran yang dekat dalam air tadi. Tu kita masukkan apa ni. Kita kena biarkan apple ni dalam 20 minit dekat dalam air. Langkah seterusnya ialah basuh permukaan dan perkakas selepas setiap penggunaan. Ini sebab penting menjaga dan membersihkan perkakas untuk membantu menghentikan bakteria merebak ke makanan. Simpan makanan yang telah dimasak atau cepat rosak ke dalam peti sejuk. Contohnya pizza ini. Kenapa? Supaya pertumbuhan kuman pada makanan akan berkurangan atau terhenti pada suhu di bawah 5 Celsius atau 60 Celsius. Sekian sahaja daripada kami. Jangan lupa sentiasa menjaga kebersihan. Selamat mencuba. Selamat mencuba.